kerana memberi laluan kepada saya untuk membahaskan titah diraja Duli Mulia, Ginda, Yang Maha Mulia Sri Padua Baligina yang dipertuan agung. Pertama sekali saya ingin ucapkan tahniah pada Ketua Pembangkang Larut kerana semalam memberi satu ucapan yang membara semangat barisan pembangkang. Setelah pembangkang gagal dalam Dubai Move, semua surah saja tak boleh buat, tiba-tiba bersemangat. Saya ucapkan tahniah. Tapi dalam ucapan tersebut, banyak-banyak fakta separuh masa ataupun half facts bersama dengan pseudo truth telah dipakai digunakan pakai untuk buat persepsi untuk buruk-burukkan kerajaan. Saya bagi contoh. Pertama, larut kata oleh kerana kerajaan nak buat cukai baru, LG low value goods tax, LGWT. Rakyat hidup susah. Apakah itu LGWT? LG, LV, LVGT, low value goods tax. Itu itu satu cukai untuk online daripada beli barangan dari luar negara kalau beli di tempatan, tak ada cukai kerana kita kena tutupkan kita kena tutup loophole kalau kita beli barang daripada luar negara lebih RM500, kena cukai tapi ada orang, kita pecahkan beli RM2000, kita pecahkan kepada mungkin 5 kali kita beli, RM400, RM400 tidak kenakan cukai jadi kita kena tutupkan loophole ini, kita kenakan LVGT dan LVGT ini, kalau kita ingat kembali Bilakah cukai ini diumumkan? Cukai ini diumumkan pada tahun bajet 2022. Masa itu kerajaan perikatan yang memerintah. Jadi masa itu pembangkang telah umumkan cukai. Tiba-tiba sekarang bantah. Tapi cukai ini semasa kerajaan perpaduan kita naik, kita telah tunda banyak kali. Sepatutnya dilaksanakan tahun lepas sampai kita tunda sampai hari ini. Dan juga Pembangkang larut juga katakan oleh kerana cukai SST dinaikkan 600 hingga 800, rakyat hidup susah. Adakah itu betul? Cukai, dengar-dengar cukai SST itu naik 200 tetapi banyak perkhidmatan asas dikecualikan. Yang pertama, logistik tidak ada tidak dikecualikan. Pengangkutan dikecualikan. Kurier dikecualikan. Warehouse, makanan minuman, perkhidmatan telco, parking semua dikecualikan. Melainkan perkhidmatan yang lebih spesifik, yang lebih banyak mahal. Itu tidak akan meningkatkan beban bagi orang-orang kampung. Melainkan mungkin barisan pembangkang setiap hari yang makan Muhammad. hidup mewah hotel lima bintang. Itu tak samalah. Ya, Muhammad. Lagi ada. High value goods tax. Tiba-tiba ini juga jadi salah satu beban. Apa itu high value goods tax? Itu untuk barang yang mahal saja. Siapa yang beli barang mahal, dia kenakan cukai. Saya rasa itu... is fair, itu adil kita bukan kenakan cukai kepada B40, M40. Kalau barisan pembangkang nak beli perabot dari Itali, itu kena cukai. No, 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 Kalau barisan pembangkang nak beli handbag, itu kena cukai. Yang itu high value goods sex. menteri ke ni? Itu high value goods sex. Baik. Uh, nak dan, nak, dan, dan. Laru juga. Nak bagi, nak bagi laluan je dah? Tak bagi, tak bagi. Saya, 12 minit. saya, saya, belum masuk ucapan saya sendiri. Okay, saya, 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 jawab saja. Dan, dan, dan. Dan pembangkang bahas juga, laru juga, bukan bahas ini floor saya lah, duduk. Lalu juga cuba kaitkan ini dengan kenaikan harga ubat-ubatan 5 hingga 10 peratus. Saya pergi cek ke mana datang fakta ini 5 hingga 10 peratus. Rupa-rupanya ini dari Malaysian Pharmacy Society President Profesor Amari Buang. Apa dia cakap? Dia cakap oleh kerana USA, Amerika Syarikat naikkan kos ubat itu, maka kos ubat di Malaysia akan naik. Dan dia juga cakap ini perkara yang biasa setiap tahun akan naik sekali atau dua kali bermakna masa perikatan nasional meminta dua tahun itu juga kos ubat-ubatan naik jadi janganlah cuba buat persepsi oleh kerana cukai naik ubat naik semua rakyat hidup susah. Okey saya masuk kepada